Kawasan Selayang Baru Gombak Selangor diisytiharkan sebagai lokasi ketujuh Perintah Kawalan Pergerakan Diperketat PKPD. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata ia berkuat kuasa hari ini sehingga 3 Mei depan. Jelasnya PKPD terbaru itu bagi membendung penularan COVID-19 setelah mengambil kira kebarangkalian jalinan jangkitan di Pasar Harian Kuala Lumpur dan Pasar Borong Kuala Lumpur. Yang melibatkan 6 parcel yang telah dikenal pasti seperti berikut. Parcel pertama, Jalan Indah 3 dan Jalan Indah 5A, Selayang Indah Gombak Selangor. Zon B, Jalan Indah 21, Lembah Indah Selayang Baru Gombak Selangor. Zon C, Jalan Besar Selayang Baru, Jalan 1 dan Jalan Indah 21, Selayang Baru, Gombak, Selangor. Zon D, Jalan 3, 5, 7 dan 9, Selayang Baru, Gombak, Selangor. Zon E, Jalan 2, 4, 6 dan 8, Selayang Baru, Gombak, Selangor. Dan zon yang ke-6, Blok A, B dan C, Selayang Makmur. Susulan itu juga Datuk Seri Ismail berkata, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat telah turun padang bagi memastikan bantuan bekalan makanan diagihkan secara teratur oleh JKM dengan dibantu petugas agensi-agensi berkaitan. Penghuni yang memerlukan bantuan atau mempunyai sebarang pertanyaan boleh menghubungi di talian bencana daerah Gombak atau Pusat Kawalan IPD Gombak di talian tertera.